kenderaan yang berhenti di laluan kecemasan, sensor infrared pada guard rail akan mengesan kenderaan tersebut selepas 60 saat. Jujukan nyalaan lampu LED berkelip pada guard rail sebagai tanda isyarat amaran kepada pemandu yang lain pada arah yang sama. Pemasangan lampu berkelip LED pada guard rail adalah berdasarkan pengiraan berhenti selamat pemandu di lebuh raya. Bagi kawasan yang mempunyai liputan internet, modem Wi-Fi akan digunapakai bagi penghantaran notifikasi melalui aplikasi Telegram. Sekiranya tiada liputan internet, maka GSM modul akan digunapakai bagi penghantaran notifikasi secara SMS.